Tengoklah kita punya glasses Google 100%. Tapi lama-lama pakai jadi tinggal 0%. On. Bismillah. Ini favorite trail dekat Bukit Dinding katanya. Ini memang kena laju lah Abang Mat. Kos kata laju. Tu dia. Ya. Cilok. Yes. Zas. Hampir situ. Ingat nak potong dia kat corner tadi. Nasib baik. Ya. Woo. Drop. Yeah! Woo! Oh, line baru! Oh, ini yang dikatakan corner baring. Terkejut aku. Oh, sebab tanah runtuh bawah tu. Ha. Oh. Oh. Oh, ini kena tinggal lah. Angin tak payah kuat. Oh. Angin tak payah terlalu kuat. Tak sedap. Makan asap. Makan asap. Gila. Masuk video ni gila aku. Angin tayar kuat sangat. Pakawi, aku kena kat Road Garden tu. Tapi tahan lah. Angin kuat sangat. Haa.